Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, ni tengok ni. Oi. Tengoklah, nampak tu aku ada peminat setia, nampak? Ada orang perempuan tu. Orang mulai. Okay, thank you KGB sebab datang. Bash Melanti. Bash 99, kau kena support ni. Kau punya ni. Ah, baru betul, baru ada konsert. Kau tidak aku tengok. Slow je kan. Okay, first song ialah lagu saya sendiri, ialah lagu Kuda Besi. Siapa yang datang pada event hari tu tahu. Ada satu part dalam lagu ni, bila kita jerit macam, bila aku tunjuk macam ni, kita jerit hoi. Tahu kan? So Meranti akan support, 99 kena support. Budak Zero One tak datang, tak boleh buat apa. Eh, ada seorang kat situ jauh. Okay, terimalah. Lagu Kuda Besi. Sayu, bayu panas menghembus, semua kita rembut amaru. Salam dunia dari yang tulus, iring doa pada yang agung. Moga selamat menempuh, yang maha pengampun mohon diampun. Kita
Hello. Jadi ramai menyanyi tu oi tadi. Patut lagi ramai kot. Hello, hello. Okay, second song daripada kita orang ialah lagu pada tahun 92. Lagu favorite saya, Even Flow daripada Pearl Jam. Jadi biasa kita orang bila nak tukar lagu memang ada problem sikit. Normal. Hari itu pun sama. Sabutai, siapa sabutai? Okay, good. Even Flow, ready je? Solo drum ni. Okay, Brother Basit dan Brother Basit Rowan bagi berhenti. Jadi mari, mari kembang kepada Basit, Rowan berhenti.
berikan tepukan sekali lagi kepada Simen Bojan. Kembar Brother Bari daripada Masjid. Dan best drama untuk Battle of the Band, TJ.